Malaysia hari ini mencatatkan kes baru positif COVID-19 sebanyak 1,116 kes. Dengan Selangor kekal tertinggi kes harian iaitu 403 kes. Ia diikuti Kuala Lumpur 158 kes dan Sarawak 124 kes. Manakala 5 lagi kematian dilaporkan kesemuanya warga negara. Jumlah kes sembuh kekal mengatasi kes jangkitan baru apabila mencatatkan 1,495 kes pulih, manakala 10 kluster baru dikenal pasti, yang mana 8 daripadanya membabitkan kluster tempat kerja dan 2 dalam komuniti. Sebanyak 14,134 kes aktif direkodkan dengan 156 kes dirawat di unit rata rapi ICU, termasuk 60 lagi menerima bantuan alat pernafasan.